sekejap, Ain. Awak memang tak rasa nak ketuk pintu dulu ke sebelum masuk bilik saya? Awak maksud Cik Ain? Cik Ain nampak ni. Lepas tadi saya ketuk dah. Dah sejam saya ketuk pintu bilik Cik Ain. Cik Ain tak dengar ke? Cik Ain nak saya ketuk kepala Cik Ain. Okey, Cik Ain. Ini ada list saya bawa kita punya player-player kutu. Dah 3 bulan Cik Ain tak bayar duit kita orang tau. Kak Atul pun tanya sebab Kak Atul kata yang hutang duit airborne yang Cik... ni lipstick ni lipstick kan Cik Ain beli kan? Boleh tak awak jangan sibuk? Mana abang lah ni? Cepatlah. Kenapalah tak terdatang? Aduh, pecahlah jemil kereta ni, ya Allah. Jauh dah abang tu sini, ya. Sekejap lagi kalau dekat tol macam mana, ya. Alah. Aku. Ya, benda boleh bincang, ya. Ya. Nak break depan ni, biar jatuh. Hello. Hello. Ni nombor Jananik kan? Jumpa ada orang tuli dalam toilet tadi. Tengah buat apa malam-malam macam ni? Yang kau tu telefon aku malam-malam buat apa? Aku nak beritahu kat kau. Aku dah hafal tau lirik lagu kau. Perlu ke? Perlulah. Bagi kau boleh tidur lena dengan buaian lagu kau sendiri oleh suara aku. Bye. Jananik dah call. Nak call Aida jebat pula lah. Semua yang ada pada dirimu. Terus nyanyi.